Baik, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzab mulai daripada ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La junaha, tiada kesalahan. Alaihim, atas mereka. Pada abaihim, bapa-bapa mereka. Wala, dan tiada abnaihim, anak-anak lelaki mereka. Wala, dan tidak ikhwanihinna, saudara-saudara lelaki mereka. Wala, dan tidak abnai, anak-anak lelaki, ikhwanihinna, saudara-saudara lelaki mereka. Wala, dan tidak abnai, anak-anak lelaki, akhwatihinna, saudara-saudara perempuan mereka. Wala, dan tidak nisaihinna, perempuan-perempuan mereka. Wala, dan tidak apa yang malakat, telah memiliki ia, aimanuhunna, oleh kanan-kanan mereka. Oleh kanan-kanan mereka. Bracket hamba sahaya. Wattaqi, dan bertakwalah olehmu. Kalau lelaki wattaqullaha, kalau perempuan wattaqinallaha. Ini untuk perempuan. Wattaqina jamak untuk perempuan. Dan bertakwalah olehmu Allah, kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana, adalah ia, ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, syahida, yang menyaksikan. Baik. Isteri-isteri Nabi, kalau dia nak berkata kepada orang-orang lelaki, mengikut ayat yang sebelumnya, dia kena ada hijab, di balik dinding atau di balik tabir, tetapi tidak kesalahan, tak perlu kepada hijab. Wala junaha alaihinna, dan tiada kesalahan atas mereka, bi abaihinna, pada bapa-bapa mereka. Maknanya tidak ada salah kalau tak berhijab, kalau bapa mereka. Wala abnaihinna, dan tidak kesalahan juga kepada anak-anak lelaki mereka, tak perlu hijab. Wala ikhwanihinna, dan tidak tidak kesalahan juga kepada saudara-saudara lelaki mereka, mana adik-beradik lelaki, tak perlu kepada hijab, tak apa. Wala abnai
abnai ikhwanihinna, dan tidak kesalahan juga kepada anak-anak lelaki, saudara-saudara lelaki mereka, anak buah, ya, kepada adik atau abang yang lelaki. Wala abnai akhwatihinna, dan tidak ada kesalahan juga kepada anak-anak lelaki, saudara-saudara perempuan mereka, anak buah yang perempuan, ya, anak-anak buah daripada saudara perempuan, adik-beradik perempuan, ya. Wala nisaihinna, dan tidak kesalahan juga perempuan-perempuan mereka kalau sesama perempuan, ya, tak perlu kepada hijab, tak apa. Wala ma malakat aimanuhunna, dan tiada ni makna tiada kesalahan juga kepada hamba sahaya mereka. Apa yang telah miliki oleh kanan-kanan mereka mana hamba sahaya. Dalam Quran selalu gunakan bahasa ma malakat aimanuhunna, ya. Aimanu maknanya, ya, hamba sahaya tidak ada kesalahan, dia tidak berhijab. Wattaqillaha, dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana ala kulli syai'in syahida, sesungguhnya Allah adalah ia atas sesuatu yang menyaksikan. Begitulah peraturan yang Allah berikan kepada, ya, isteri-isteri Nabi, ya. Baik, ya. Kemudian ayat 56, innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatu, dan malaikat-malaikat, yusalluna, mereka berselawat, ala nabi, atas nabi. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, sallu, berselawatlah olehmu, alaihi, atasnya, wasallimu, dan beri salamlah olehmu, taslima, salam yang sungguh-sungguh. Baik, saya buat semula. Innallaha wa malaikatuhu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat mereka berselawat ke atas Nabi. Ya. Allah, ya, memberi selawat. Ya, Waalaikumsalam. Ayat yang ke-56 sekarang, ya. Innallaha wa malaikatuhu, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat mereka berselawat ala Nabi, atas Nabi. Ya, Allah, ya, berselawat, artinya Allah memberi berkat ke atas Nabi. Malaikat berselawat ke atas Nabi, artinya malaikat mohonkan ampun untuk Nabi. Dan orang beriman diperintahkan, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka, sallu alaihi wasallimu taslima, berselawat olehmu ke atasnya dan beri salamlah olehmu, ya, salam yang sempurna. Itu yang kita selalu sebut, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Jadi selawat ke atas Nabi, ya. Nah, macam kita kata demikianlah yang dalam selawat dalam solat, ya. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu salam untuk Nabi. Ya, assalamualaikum ayyuhan nabiyyu. Semoga Allah memberi kesejahteraan ke atas engkau, wahai Nabi. Ya. Dan rahmatnya dan berkatnya. Jadi itu yang diajarkan oleh Nabi kepada kita, macam mana kita nak berselawat kepada Nabi dan nak memberi salam kepada Nabi. Salam yang ada dalam tahiyat, selawat yang ada dalam tahiyat. Itulah yang diajar oleh Nabi SAW. Ya.
Assalamualaikum ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Yang selawatnya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang dikatakan selawat dia. Ya. Ha, itu yang dianjurkan. Ya, dalam Quran pun menyuruh. Artinya kalau kita solat, artinya kita tidak pernah tinggalkan selawat. Ya. Orang yang tak solat, yang meninggalkan selawat dan salam ke atas Nabi. Ya. Selama kita solat, kita akan baca 2 kali di atas solat. Tayat awal, tayat akhir. Ya. Jadi kita akan baca salam dan kita akan baca selawat. Baik ya, kita sambung lagi ayat yang ke-57. Innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang yu'zuna, mereka menyakiti. Mereka menyakiti Allah akan Allah. Wa rasulahu, dan rasulnya. La'anahum, telah melaknat ia akan mereka. Telah melaknat ia akan mereka Allahu, oleh Allah, di dunia, wal akhirah, dan akhirat. Wa a'adda, dan telah ia sediakan lahum, bagi mereka, azaban muhina, azab yang menghinakan. Wallazina, dan orang-orang yang yu'zuna, mereka menyakiti al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman lelaki. Wal mu'minat, dan orang-orang yang beriman perempuan. Bi ghairi, dengan tidak ada. Ma, apa yang iktasabu, telah mengusahakan mereka. Faqad, maka sesungguhnya, ihtamalu, telah memikul mereka, buhtanan, kedustaan, wa isman, dan dosa, mubina, yang terang. Biasa masuk. Ayat 57. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulah. Sesungguhnya orang-orang yang mereka menyakiti akan Allah dan Rasulnya. La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Telah melaknat ia akan mereka oleh Allah di dunia dan di akhirat. Wa'adda lahum azaban muhina, dan telah menyediakan ia bagi mereka azab yang menghinakan. Inilah manusia yang menyakiti Allah dan Rasulnya. Ya. Menyakiti Allah dengan mengatakan Allah ada anak, Allah ada sekutu. Menyakiti Rasul ni dengan mendustakan Rasul. Ya. Orang ini akan mendapat laknat dan juga azab yang menghinakan di akhirat. Wallazina yu'zunal mu'minina wal mu'minat, dan orang-orang yang mereka menyakiti akan orang yang beriman lelaki dan orang yang beriman perempuan, bi ghairi ma tasabu, dengan tidak ada apa yang telah mengusahakan mereka. Maknanya
dia menyakiti orang beriman, baik lelaki atau perempuan, tapi orang mukmin itu tidak mengusahakan hal itu, tidak melakukan hal itu, tapi dituduh, ya, dituduh dia buat macam tu, buat jahat, ya, contohnya, faqaditah malu buhtanan, maka sungguhnya telah memikul mereka kedustaan wa isma mubina dan dosa yang terang. Tanggunglah dosa, dosa orang yang dituduh itu, dia sudah menanggung satu dosa atau memikul satu dosa bebanan buat mereka akan hadapi. Jadi jangan sembarang tuduh orang mukmin lelaki perempuan dengan tanpa bukti. Baik, lagi ayat 59, ya ayyuhan nabi, wahai nabi. Kul, katakanlah oleh engkau, li azwajika, kepada isteri-isteri engkau, wa banatika, dan anak-anak perempuan engkau, wa nisa'i, dan perempuan-perempuan, al-mu'minin, orang-orang yang beriman, yudnina, hendaklah mereka menutup alaihina, atas mereka, min, daripada, jalabihinna, jalabihinna, tudung-tudung panjang mereka, tudung-tudung panjang mereka. Zalika, itu, adna, lebih hampir, an, bahawa, yu'rafna, mereka dikenal, fala, maka tidak, yu'zaina, mereka diganggu, wa kana Allah, dan adalah Allah, ghafuron, amat pengampun, rahima, lagi amat penyayang. Saya mak semula, ya. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, kul li azwajika, katakanlah oleh engkau kepada isteri-isteri engkau, wa banatika, dan anak-anak perempuan engkau, wa nisa'il mu'minin, dan perempuan-perempuan orang-orang yang beriman, yudnina, hendaklah mereka merendahkan, hendaklah mereka menutup, hendaklah mereka menutup, alaihina, atas mereka, min jalabihina, daripada jilbab-jilbab mereka. Jalabi ni daripada jilbab, maknanya tudung panjang, tudung panjang mereka. Zalika, adna, itu lebih hampir, an yu'rafna, bahawa mereka dikenal. Maknanya dengan itu dapatlah dikenal dia sebagai wanita-wanita Islam, wanita-wanita mukmin,
Fala yu'zaina, maka tidak mereka diganggu. Artinya memakai tudung itu kurang diganggu daripada yang tak pakai tudung. Wa kana Allahu ghafurur rahima, dan adalah Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Ya. Ayat ini dah berapa lama turun dan ada di tempat kita. Tapi pelaksanaannya tidak begitu kuat dulu. Sebab zaman kita ingat moyang-moyang kita, nenek-nenek kita dulu, zaman tu lah, zaman Agogo, zaman Apollo. Masa itu pakaian-pakaian berpakaian, tapi berpakaian tidak mengikut syariat. Contohnya tudung. Tudung sekadar tudung skaf, biasa macam tu. Di sekolah agama pun pakai tudung skaf masa tu. Sekolah agama dia tak ada pakai tudung labuh macam sekarang ini. Dulu pakai skaf biasa macam tu. Jadi tidak pelaksanaan tu memang tidak kuat lah. Jadi sejarah dia yang saya pandang, kisah pakai tudung labuh ni ialah zaman Abim. Jadi Abim ni telah melaksanakan dia punya sekolah-sekolah dia, sekolah-sekolah tadika dia, dengan pelaksanaan memakai tudung, dan dikuatkan kepada ahli-ahlinya dan kaum keluarganya. Jadi pada masa itu baru mereka mula memakai tudung-tudung yang menutup dada. Dan ketika itu kalau ada anak-anak sekolah, anak-anak sekolah yang pakai, pada masa itu ditertawakan. Semua orang tak pakai tudung. Yang pakai ini akan ditertawakan, diejek-ejek masa itu. Mana cabaran kuatlah masa itu. Tapi tak tahulah, dengan kuasa Allah Ta'ala, makin lama dah jadi satu budaya yang baik. Yang tak pakai pun jadi pakai. Kadang artis-artis yang tak pakai dah nak pakai pula. Jadi satu budaya yang baik lah maknanya. Dan terkadang pula yang tak pakai jadi dia macam tersipu-sipu pula. Kalau pergi majlis contohnya dia tak pakai, dia rasa tersipu-sipu. Macam tu. Jadi satu budaya yang baik. Ini berlaku di tempat kita. Mana budaya memakai tudung labuh, satu budaya yang dah jadi satu kebiasaan yang baik dibandingkan permulaan nak mula, ya Allah susahnya. Macam itulah susahnya. Okey. Okey. Yelah, sama ya. Innalillah. Jasa.
Inilah. Hmm. Maknanya ya pada masa itu yang pakai tudung ni dikira satu jihad. Memang jihad betul lah sebab gangguannya banyak. Yang mengejek-ngejek, yang menghina-hina banyak. Ya. Jadi ya. Hmm. Ah, lawyer. Ah, berkaitan rumah tangga lah. Ah. Jadi macam itulah maknanya ya tempat kita ni kira sudah berjaya lah. Maknanya budaya pakai tudung ni tak jadi satu lagi gurauan dan sebagainya. Ya mungkin di tempat-tempat lain kalau nak mula tu memang berat jugalah tempat lain ya. Kalau dia nak mula. Ya, jadi tempat kita ni ya dah alhamdulillah kira dah dapat kejayaan, dah sampai satu peringkat kejayaan. Ya. Tak kira lah. Ha, ha, yalah. Hmm. Tapi sebenarnya yang diperintahkan itu ialah kita pakai tudung, ya, dikatakan kecuali muka dan tapak tangan, kan? Jadi, ya, terkadang yang kita lebih-lebih kita tutup muka pakai hijab semuanya, pakai hijab semua. Itu dah berlebih-lebihan. Jadi kalau kita nak tahu di India perempuan-perempuan yang pakai hijab ni tutup muka ni, ya habis ya uh, apa orang-orang yang bukan Islam ni akan menerpa dia, ya menarik tudung-tudung mereka. Di India sekarang ni teruk kesian mereka. Jadi sebenarnya ya kalau ikutkan yang diwajibkan, tak payahlah nak menyusahkan diri tutup muka kan. Jadi bila tutup muka, jadi orang lain syak bukan-bukan. Syak bukan-bukan. Kadang ada lelaki jadi nyamar, perempuan pun boleh kan. Jadi kalau seandainya dia ikut syariat saja macam tu, rasanya tidak jadi keberatan pada pandangan orang lain ya. Ha, terkadang ya ada tempat-tempat yang memang budaya dia macam tu, iaitu lain. Macam tempat mereka di negeri Arab ni setengahnya kadang budaya mereka semua mereka tutup muka. Contohnya. Itu tak yang tak tutup muka dia satu rasa tak janggal. Jadi mereka tutup muka itu tidak ada masalah lah dah budaya mereka macam tu ya. Tapi itu bukan wajib, bukan kewajipan. Yang wajib itu bagi isteri Nabi. Isteri Nabi itu wajib ya, tapi orang awam tidak diwajibkan pun ya. Itu kalau nak tahu ya. Hmm. Baik ya, kita sambung lagi ya ayat yang seterusnya ayat 60. Lain demi jika lam yantahi tidak ia berhenti. Al munafikun oleh orang-orang munafik. Wallazina dan orang-orang yang fi qulubihim dalam hati-hati mereka maradun ada penyakit. Wal murjifuna dan orang-orang yang membuat gempar dan orang-orang yang membuat gempar fil Madinah di kota. Lanu geriannaka kami kami mesti bangkitkan semangat
Sungguh kami mesti bangkitkan semangat akan engkau. Bihim terhadap mereka. Summa kemudian la yujawirunaka, tidak mereka berjiran kepada engkau. Tidak mereka berjiran kepada engkau pihak padanya, illa qalila, melainkan sedikit. Saya buat semula. Lain lam yantahil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun. Dan demi jika tidak ia berhenti oleh orang-orang munafik dan orang-orang yang di dalam hati-hati mereka ada penyakit. Ya. Wal murjifuna fil Madinah, dan orang-orang yang buat gempar di kota. Buat gempar ni buat fitnah. Ya. Lalu riannaka, sungguh kami mesti bangkitkan semangat akan engkau. Bihim terhadap mereka. Maknanya Allah akan berikan semangat kepada Nabi, ya, untuk, ya, menyerang mereka. Ya. Summa la yujawirunaka fiha ila qalila. Kemudian tidak mereka berjiran kepada engkau padanya melainkan sedikit. Pada masa itu Allah akan berikan semangat kepada Nabi kalau mereka tidak berhenti juga membuat gempar, buat fitnah. Ya. Pada masa itu, ya, mereka tidak akan berjiran lagi kepada Nabi, ya, melainkan sedikit. Itu maknanya satu peringatan, ya, mereka akan diusir, dikeluarkan. Ya. Baik, kita tandakan sampai ayat 60 dulu dan kita sambung dengan pelajaran sorof, ya. Pelajaran sorof. Tengok pelajaran sorof kita dah betul tak kita buat. Pelajaran sorof bab tasrif apa itu? Berhenti. Apa datin bibah suara tutup. Okey. Rubai mazid. Rubai mazid belum habis lagi ya? Apa latihan dia? Oh, tak. Syafa. Tahar syafa. Ko'a. Okey. Kita teruskan rubai mazid, ya. Rubai mazid, tahar syafa, mudhari'nya apa? Ya, tahar syafu, masdarnya tahar syufan. Amar, tahar syaf, nahi, dua kali ta. La tahar syaf. Ta pertama ta engkau, ta domir, ta kedua ta fi'il. Lagi isim fa'il, isim maf'ul. Okey. Kemudian nombor 2, ifron ko'a. Mudhari'nya
Masdar ifron qa'an. Okey. Amar ifron ke nahi la tafron ke. Isim fa'il mufron kiun, isim maf'ul mufron qaun. Okey, nombor 3. Itma'anna ma'innu ma'innu ma'innu. Ha. Masdarnya itma'annan. Isim fa'il amar. Itma'anna nahi la tatma'anna. Isim fa'il mutma'innun, isim maf'ul mutma'annun. Ya. Masdar ikut wazan. Sebab wazan masdar untuk ni kita boleh buat contoh daripada wazan dia. Jadi wazannya yang dibagi tu, ya. Ikut contoh tu lah. Macam contoh wazan rubai mazid kan? Rubai mazid. Ya. Contohnya masdar yang dibagi, contohnya yang akhir iksyi'arron. Iksyi'arron. Itu dalam buku. Ya. Iksyi'arron. Jadi kalau wazan yang dibagi, contohnya itma'anna tu itma'annan. Itmi'annan. Itmi'annan. Dia tak ada tanwin. Madi tak ada tanwin. Masdar ada tanwin. Masdar dia tak ambil daripada madi. Dia bunyinya ke bawah, itmi'annan. Dia tak ada. Biar dia ubah. Baris dia ubah. Atas ke bawah. Tanwin. Ya. Masdar ni dia yang rubai mazid ni, ya, dia ikut yang dibagi, ya. Yang dibagi dia sama. Dia yang tak sama ni yang susah sulasi. Sulasi mujarrad tu, 3 huruf. Itu kena tengok kamus. Yang tu itu kamus. Kalau yang lebih daripada 3 huruf, itu ikut wazan. Dia ikut wazan yang dibagi. Macam tu. Macam tahar syafa. Masdarnya tahar sufan. Jadi kalau ada contoh-contoh lain pun bunyinya sama dengan tahar sufan macam tu. Ya. Dia tak payah tengok kamus. Dia tengok wazan. Yang tengok kamus ni masa 3 huruf ya. Baik ya, kita dalam bab ni kita dah habis ya. Jadi kita akan masuk bab yang lain, iaitu bab yang lain ini tidak ada dalam buku ya. Mana buku sorof tu tak ada dalam buku sorof yang saya bagi. Ya, dia dah masuk dalam kena tulis sendirilah ya. Kena tulis sendiri.
Jadi bab yang kita akan pelajari akan datang namanya tasrif mudha'af. Ya, tasrif mudha'af ini adalah ya tasrif berganda. Ya. Mudha'af ni maknanya berganda. Jadi pernah tak kita dengar perkataan halla? Ya, halla tu daripada ya halala. Ya, halala. Jadi bila lam dengan lam digandakan, jadilah bunyi halla. Yang kita sebut halal, halal tu madinya ialah halal halla. Ya. Madinya halla. Jadi kalau orang tanya, halla ni daripada apa? Ya. Halla ini berasal daripada halala. Ya, halala. Ya. Kemudian daripada halala ini jadilah halla. Ya. Apa wazan halala? Halala wazannya sama, fa'ala. Fa'ala yaf'ilu, halala yahlilu. Tapi dalam tulisan tak boleh bunyikan yahlilu. Kita bunyikan yahillu. Yahillu. Jadi nanti saya akan hantarkan pada kita punya grup, ya, dalam grup saya hantarkan bab ini dikatakan bab mudha'af, ya. Dan di situ ditulis pertama wazan. Yang kedua ikut wazan. Yang ketiga jadi. Jadi ni maknanya dia dah jadi dalam tulisan, dalam buku, dalam Quran. Dia dah jadi, itulah dia punya bunyi sebenar. Yang ikut wazan itu asal usulnya. Ikut wazan tu mana asal usul dia. Contohnya halla jadi dari asal usulnya halala. Ya, dia ikut fa'ala. Jadi yang perlu dibuat yang jadi saja. Jadi apa yang perlu dilakukan ya nanti ya yang saya hantar tu salin dalam satu buku ya. Satu buku khaskan untuk buku sorof ya. Kemudian salin dulu, dah salin semua baru buat latihan. Jadi kena salin dulu semua buat latihan, tapi latihan bukan suruh buat macam mana yang dibagi. Bagi yang buat yang jadi saja. Ya. Buat yang jadi ya. Itu nama dia bab mudha'af. Mudha'af daripada makna ganda. Jadi huruf tu berganda. Macam contoh perkataan yang kita selalu jumpa dolar. Dolar kan? Dolar sesat. Dolar. Jadi dolar ni asalnya dolala. Tapi kita tak boleh tulis dolala dalam tulisan, tak boleh. Kita kena tulis dolar. Tapi asalnya apa? Dolar. Asalnya dolala. Macam tu. Ya. Dolala ya delilu. Disabdukan. Dua huruf yang sama digandakan, disabdukan. Macam tu. Itu namanya bab mudha'af. Ya. Jadi tengok pada grup tu saya dah hantar ya. Jadi kat situ boleh ada boleh salin dah nanti ya. Dan salin buat latihan. Latihan ada 4 latihan. Buat yang jadi sahaja. Yang jadi sahaja ya. Yang ikut wazan jangan buatlah. Buat yang jadi saja. Tapi mula-mula kena salin semua. Kalau orang-orang yang pandai cetak ni, dia tak salin, dia cetak je. Dia boleh keluar. Terus tercetak. Saya sendiri pun tak tahu nak cetak. Okey ya. Itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullahul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin.